Halo, halo. Selamat kembali ke siri Jom Belajar Python bersama Akari Amikud. Jadi, kita telah pun selesai belajar berkaitan kelas, objek dan instance pada video yang lepas. Jadi, untuk video kali ini, kita nak buat satu side project untuk mengaplikasikan apa yang kita telah belajar pada video yang lepas. Okey, jadi apa yang kita akan buat dalam video ini ialah Aa, kita akan buat satu lagi game T-Tecto. Okay, game T-Tecto version yang ketiga. Dan kali ini kita akan aa, tulis kod tersebut dalam bentuk kelas dan objek. Okey, baiklah. Jadi yang pertama sekali, apa yang kita akan buat di sini adalah kita akan create kelas objek uh, bot. So, ini adalah kita punya bot yang mana akan aa, menyimpan data berkaitan dengan kita punya aa, pergerakan pangkah, pangkah bulat nanti. Okay. Class bot dan kita nak kena ada constructor je lah. Init function. Okay. So dalam ni kita tak ada memerlukan apa-apa argument. Tujuan kenapa kita kena ada constructor ini adalah kerana kita nak initialize tiapnya cells. Cells ni adalah petak-petak yang mana kita akan nampak lah dalam getek-getek tu, tu untuk kita letakkan kita punya uh, pangkah bulat nanti. So saya nak dia sebagai satu dictionary. Di mana dalam dictionary ni saya akan buat satu list comprehension. I string i for i in uh, range 1 hingga 10. Okey kerana saya nak a uh, key bagi dictionary itu bermula daripada 1. Okey sebab apa yang user akan nampak nanti adalah satu petak a uh, yang mana petak itu akan bermula pada 1 sehingga petak ke a uh, 9 lah. Okey jadi kalau kita lihat balik range ini kalau kita ingat balik so n dia iaitu 10 di sini adalah eksklusif jadi dia hanya akan create satu a nombor bermula pada 1 sehingga 9 okey kita dah initiate kita punya cells jadi aa, sekarang ni saya nak buat satu method aa, render supaya nanti method render ini akan lukiskan bot kita dalam terminal nanti okey for i cell in self cells dot items Okey sebab dia adalah dictionary jadi kita nak access setiap item dalam dictionary itu kita akan menggunakan method items ke atas kita punya dictionary tu jadi kita nak print uh, menggunakan f string dalam petak cell okey uh, dan kita nak pastikan dia punya end dia adalah empty string oops okey empty string kita tak nak dia ada new line lah kita nak ada new line apabila i modulus 3 sama dengan kosong. Maknanya aa, setiap kali aa, selesai saja dia print sel yang ketiga maka dia akan print new line. Okay like that. So sekarang ni kita dah boleh cuba print kita punya bot. di mana kita akan create satu objek. Kita akan create objek board kita dan kita akan renderkan dia. Okay then kita boleh aa, cuba run kita punya code. So ini adalah rupa petak bot kita nampak dia dah, dah berjaya print 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okey, seperti mana dalam game Tetris version yang kedua, aa, user hanya perlu input aa, nombor petak ni saja untuk membuat pergerakan. Okey, contohnya kalau user ingin meletakkan aa, move mereka, pergerakan mereka di petak tengah ni, mereka akan masukkan 5. Okey. Baiklah, jadi apa yang kita akan buat seterusnya adalah satu lagi method kepada class bot kita ni iaitu method update cell. Okey tujuan kita ini adalah kita nak update cell yang ada dalam bot kita ini. Okey supaya nilai dia adalah bentuk player tersebut. Cell index dan juga aa, player shape. Okey. Jadi yang pertama sekali kita kena check sekiranya cell tersebut aa, merupakan aa, decimal iaitu nombor lah macam mana yang kita nampak dalam kita punya Uh, print step, print kita tadi okay, bila kita radar tadi kita nampak dalam kotak tu kita ada nombor 1 hingga 9 jadi kita check sekiranya sel tersebut okay, oops cell index sel tersebut is decimal kita boleh menggunakan method is decimal kerana err uh, sel ini dia dia return satu string okay? Uh, contohnya kalau cell index 5 dia akan return string lima lah kalau player tak buat move lagi dalam cell tersebut. Jadi kita boleh menggunakan method is decimal. Kita nak check sekiranya string itu adalah decimal ataupun tidak. Sekiranya dia adalah decimal dia akan return true. Maknanya dia akan run lah kod dalam statement kita ni iaitu sekiranya dia adalah decimal maka kita akan update cell kita. Okay cell index tersebut kepada player shape. Jadi maknanya sekarang ni cell tersebut bukan lagi decimal tetapi satu karakter iaitu player shape. Ikutlah sama ada x ataupun u okey Pangka ataupun bulat so sekiranya kita telah berjaya update kita punya cell tu maka kita akan return true ini bermakna uh, update cell method update cell kita ni telah berjaya mengupdate kita punya cell okey jadi sekiranya dia tidak berjaya okey maknanya ada ah uh, maknanya petak tersebut telah pun Aa, digunakan aa, Dah ada pergerakan pada petak tersebut Jadi kita akan kata Cannot move uh, To that space Try again Okay Dan kita akan return False Maknanya kita gagal update kita punya cell Kerana cell tersebut aa, Dalam cell tersebut dia bukan decimal Maknanya Dah ada benda lain dalam cell tersebut Selain pada aa, Nombor So, kita telah selesai create kita punya uh, class board Okay, sekarang kita nak create kita punya game class Okay, class game kita Jadi, kita create satu lagi class iaitu game Dan dalam ini kita nak ada init method dia init So, kita punya game ni pun tiada sebarang uh, argument diperlukan Jadi, kita bagi self dia dekat dia uh, Sekarang saya nak create dua instance variable Iaitu yang pertama sekali turns Okay, saya setkan dia kepada kosong dan seterusnya adalah kita punya bot. So, bot. Okay. Next, kita akan create uh, satu method untuk menerima input daripada user. So, def get input. Okay, uh, get input. Uh, di mana get input ni tiada sebarang argument diperlukan. So, input. Kita akan minta input daripada user lah menggunakan uh, function input ni. Okey, kita akan check sekiranya uh, input ini lower dalam uh, queue uh, mungkin quit ataupun exit. Okey, sekiranya input yang diberikan tu salah satu daripada tiga ini. Makanya, kita akan set self running kepada false. Dan kita akan return negatif satu. Okey, selain pada itu, selain pada itu kita akan return uh, integer input. Okey, kita assume bahawa input yang user bagi tu sentiasa uh, nombor lah. Okey, selain pada Q quick exit ni kita akan assume dia sentiasa nombor. Ataupun nak selamat. Okey, nak selamat kita boleh tulis sini. Uh, uh elif input dot is decimal. Kita boleh pakai balik is decimal ini. Jadi maka kita akan return integer ah uh, input tadi. Kita akan convert lah string itu kepada integer. So um, else Okay kita akan print invalid input. Nah kita akan return kosong. Okay. Uh, kita dah siap kita punya method input. Sekarang ni kita nak create method untuk update kita punya uh, game. Okay, game loop lah. Senang cerita. So, game loop kita. Uh, kita akan buat dalam run. Game loop kita, kita akan buat dalam method run. Di mana kita akan setkan self.run ni kepada true. Okay, dan kita akan increase kita punya turns. Sebab kita dah start game kan. So, daripada turn kosong jadi turn satu lah. Dan uh, ni game loop kita It, While self uh, running Okay Selagi dia berjalan maka kita akan update Kita punya game Okay uh, Sekarang ni kita kena buat lah method uh, Self update ni Def uh, update Self dalam ni Jangan lupa eh Okay So Yang pertama sekali Kita akan render kita punya bot Self Bot render. Okey, kita render kita punya board. Next, kita akan tentukan uh, turn bagi, pusingan tersebut. So, kita kata x if self dot uh, turn uh, modulus 2 adalah kosong. Okey, sekiranya genap giliran x. Selain itu, giliran o. Jadi, kita akan minta input menggunakan kita punya method self uh, get input tadi. Okay ni method share dot, dot, get input yang kita buat tadi lah so dalam ni kita akan buat um, if input less than zero Okay sebab uh, input valid kita hanyalah 1 hingga 9 bagi bot tu lah so kalau input kita less than zero kita akan return Okay sebab kalau kita lihat balik dalam kita punya get input ni kita return negatif 1 dan kosong. Okey. Ha, so kalau dia return uh, bawah daripada kosong. Maka kita akan return je lah. Return non value je lah. Sebab kita nak terus keluar daripada kita punya update ni. Okey. Next kita akan create kita punya if statement dekat sini. Okey. If bot. Mana saya je bot ni salah. Uh, if bot dot update cell. Jadi kita bagi input dan juga turn tadi. Okey. Okey, um, kalau kita check balik kita punya a uh, method update cell dalam kita punya class bot ni, okey, update cell ni dia akan return true atau false. Okey, sebab itu kita boleh terus letak dia dalam if statement ni. Jadinya, uh, yang pertama sekali dia akan cuba update kita punya bot menggunakan Uh, input dan turn yang kita nyatakan dekat atas ni. Okey, sekiranya dia berjaya maka dia akan teruskan apa saja yang ada dalam if statement ni. Tetapi sekiranya dia gagal makanya uh, dia tak execute lah kod dalam if statement ni. So, kita juga nak check uh, if self dot uh, check for win. Okey, uh, tujuan method check for win ni adalah Aa, setiap kali kita berjaya update kita punya bot tu Kita nak check sekiranya player tu dah menang ke tidak okay? Aa, setiap kali kita berjaya update lah Kalau kita gagal update buat apa kita nak check kan So kita akan kata self dot uh, game okay? So kalau ada orang dah menang maka kita akan end kita punya game Dan kita akan bagilah siapa yang menang tu So selepas kita check siapa menang okay, Sekiranya tiada yang menang dia akan teruskan lah Okay, kalau tak ada orang menang, maka kita akan teruskan kita punya code ini di mana kita akan increase kita tu punya turn. Maknanya kita dah berjaya update bot. Okay, makanya uh, next turn lah lepas kita update bot tu. So, kita akan check selepas itu if self turns more than 9. Okay, ini maknanya, oops, more than 9. Okay, ini maknanya, okay, selepas kita pergi ke next turn, okay, bila dia check bahawa uh, turn tersebut telah melebihi, uh, maximum turn iaitu 9 lah ok sebab kita ada 9 petak je hanya 9 pusingan je yang akan ada dalam game detector ni ok sekiranya lebih pada pusingan 9 makanya kita tahu bahawa game itu sepatutnya sudah habis ok uh, game itu su sudah habis tanpa ada pemenang kita akan bagi none bagi kita punya method end game ni ok jadi kita kena create lah uh, dua method ni iaitu check for win dan juga end game jadi kat bawah ni kita akan create uh, check for win self okey di mana tiada sebarang argument diperlukan bagi method method ini so yang pertama sekali kita akan dapatkan cells yang ada dalam kita punya self.bot so self cells. Uh, kita akan ambil cells dia so ini adalah satu dictionary lah cell kita ini adalah satu dictionary then kita akan check if uh, len set bagi Uh, sel pada petak satu. Okey, saya copy paste lah yang ni. Uh, oh, sekejap. Okey. Uh, koma, okey. Satu, uh, lima dan sembilan. Ni diagonal. Okey, diagonal. Okey, sekiranya dia adalah satu, maka kita akan return true okey um, apa maksud kod yang saya buat dekat sini okey uh, yang pertama sekali kita akan create satu list yang mana list ni akan ada ada tiga cell okey iaitu cell pada petak 1 cell pada petak 5 dan juga cell pada petak 9 maka dia akan ambil lah value tu dan jadikan dia sebagai satu list dan kita akan convertkan list ini kepada set ingat eh dalam set dia akan dia akan buang semua duplicate tu okey so sekiranya cell itu Uh, dipenuhi dengan bentuk yang sama Iaitu ketiga-tiga sel ini ada X Jadi dia akan Tapis X yang duplicate tu uh, Dia akan tapis buang 2X duplicate tu uh, Bermakna dalam set kita ni Hanya ada satu value je lah satu x Dan ki sekiranya kita check Panjang set itu adalah satu Makanya uh, Kita boleh return true lah Okay Sebabnya Kalau uh, Saya printkan balik bot ni Okay kejap eh B sama dengan uh, board bot. Jadi B dot render. Oh, sebelum tu dekat bawah ni saya rasa saya kena create ni ini dulu. Sebab nanti uh, keluar error. Okay and save Lepas tu satu lagi winner. Pas dulu. Okay. Jadi kalau saya run kan kod ini. Okay tengok eh. Uh, dalam bot kita ni ada nilai 159. Jadi sekiranya kita create set bagi tiga bot ini. Okay uh, bilangan value yang ada dalam set ini adalah 3 kerana 159 ni dia adalah unik dia bukan duplicate okey sekiranya ada player move dekat petak 1 ni okey katakan o dekat sini so kita ada masih 3 value lagi lah o 59 kalau x buat dekat 5 masih lagi 3 value dan sekiranya o okey buat pergerakan pada petak 9 sekarang kita ada o o pada petak 1 X pada petak 5 dan O pada petak 9 Makanya kita ada dua value iaitu O dan X Itu kenapa kod kita aa, rupanya macam ni okey kita ambil nilai itu dan jadikan sebagai list kita convertkan list itu kepada set dan kita kira aa, jumlah value yang ada dalam set tersebut sekiranya hanya ada satu value maknanya ketiga-tiga row yang ketiga-tiga cell yang kita ambil itu adalah mempunyai nilai yang sama aa, tak kisahlah sama ada x ataupun u Okay? so next aa, kita akan check untuk Ah, uh, dengan satu lagi. Tadi kita check 159, sekarang kita kena check 357. So, if len, okey senang cerita yang ini saya just copy paste. Ah, uh, copy paste. Jadi kita tukar sini 3 5 dan 7, okey? 357. Okey, tu dia. So, return true. Okay, next kita nak uh, check bagi row dan juga column. So, untuk itu kita akan gunakan loop for i in uh, range 3. Okay. Paste kan yang tadi. Uh, return true. Okay, saya copy yang ini. Paste dekat bawah. Okay. Um, apa yang saya kena ubah di sini adalah bilangan sel ni. So, ini akan tambah dengan i darab 3. Oops. I kecil. Okay. Ini bersama. Tambah dengan I darab 3. Yang belakang ni pun sama. Tambah I darab 3. Yang oh, ni kena tukar. Ini kepada petak ketiga dan ini pada petak kedua. Uh, uh, oh, Okey auto format dah selesai. Uh, untuk yang bawah ni pula apa yang kita kena buat adalah yang tambah dengan I. Ini petak 4 tambah dengan I. Ini petak 7 tambah dengan I. Okey jadi saya explain sikit lah. Apa yang berlaku di sini. Okey, kalau kita lihat balik pada board kita ni. So, untuk kita check row, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, kita ada tiga pasangan tu lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi, kalau kita kira balik. So, uh, 1, 2, 3. Pada I kosong. Okey, kita tengok sini. I kosong darab dengan 3, kita dapat kosong lah. Jadi, 1 tambah kosong, 1. Uh, samalah belakang ni. 2 tambah kosong, 2. 3 tambah kosong tiga. Okey. Jadi, so kita dah berjaya check pada row yang pertama. Untuk check pada row yang kedua pula, kita perlukan satu ini tambah dengan tiga. Okey, dua ni pun tambah dengan tiga. Tiga ni pun tambah dengan tiga. Jadi, uh, tadi I kosong. Okey, dah siap. Jadi, I sama dengan satu lah pula. Satu darab tiga, tiga lah. Jadi, kita dapatlah empat, lima dan enam dalam kita punya uh, if statement ni. So selesai pada row kedua Untuk row ketiga ni pula Kita perlukan 1 tambah dengan 6 Jadi kita nampak situ eh Dia ganda 3 Okay Dia tambah dengan ganda 3 So 1 tambah 3 untuk row kedua 1 tambah 6 untuk row yang ketiga Jadi pada I2 2 darab 3 6 lah Jadi kita dapat row 7 uh, Ini kita dapat row 8 Dan juga row 9 Itu cara kita nak check Uh, sel pada setiap row uh, Jadi kita pakai calculation ni lah okay, uh, Sedikit matematik dekat situ Dekat bawah ni pula kita nak check column. Okey, untuk check column senang je. Okey, kita akan cakap 1 tambah I. Okey, jadi kita dapat lah sini. 147. Apabila I sama dengan kosong, kita dapat 147. I sama dengan 1, jadi 1 tambah 1, 2. 4 tambah 1, 5. 7 tambah 1, 8. Dan seterusnya lah. Okey, jadi ini uh, statement yang kedua dalam ini adalah untuk check kita punya column. Okey, uh, kita dah check semua ni, okey, setiap ni a uh, return true maknanya ada pemenang lah Tetapi uh, sekiranya semua if statement ni return false, maka bawah ni kita akan return false lah. Maknanya tiada pemenang, tiada tiada pemenang langsung setelah kita a uh, check setiap condition ni. Okey. Okey, jadi sekarang ni kita nak selesaikan kita punya method end game ni. Ok, jadi uh, untuk selesaikan ni kita akan kata sekiranya ada pemenang, if winner, maka kita akan print menggunakan fstring bahawa uh, pemenang tersebut has won the game. Okey. alright. Tetapi sekiranya tiada pemenang, else, maknanya tiada pemenang lah. Kita akan kata draw. Okey tu dia. Dan akhir sekali kita akan setkan kita punya instance variable running kepada false. Okey menunjukkan bahawa ha, game tu telah pun tamat. Tak kisahlah sama ada ada pemenang ataupun tiada pemenang. Okey. Uh, kalau saya tengok game ni sepatutnya dah selesai. Jadi kita boleh run kan kita punya code. Okey cuma kalau kita lihat sini ada beberapa masalah. Okey. Masalah yang pertama ialah kita tidak tahu sekarang ni giliran siapa. Okey, kita tidak tahu sekarang ni giliran siapa. Okay, itu masalah yang pertama. Masalah yang kedua pula berkaitan dengan a estetiklah, macam rupa-rupa kita punya game ni nampak tak dia memanjang macam ni kan. Jadi tak lawa. Kita nak a setiap turn tu dia clearkan kita punya a terminal ni. Okey. Jadi untuk itu, apa yang kita buat yang pertama sekali, kita nak uh, bagi tahu giliran siapa. Okey untuk itu kita akan okey di bawah ten ni sebelum kita minta input daripada user kita akan print menggunakan F3. Okey kita akan return a uh, ten. ten. Okey tu dia. So sekarang kita dah uh, selesai masalah kita pertam masalah pertama kita tu. Untuk masalah kedua pula yang pertama sekali untuk itu kita kena import dua benda iaitu yang pertama kita akan import OS dan seterusnya kita akan import time. Okey, uh, dua modul ini adalah built-in. Sedia ada dalam Python. Jadi korang tak perlu pip install. Okey. Um, uh, then next kali kita nak kena create satu method dekat bawah ni. Iaitu kita letak nama dev uh, clear terminal. So kita punya method ni tidak memerlukan apa-apa argument. Jadi kita letak self dia. So kita kena check if os.name adalah nt okey a uh, ini menunjuk kepada operating system a uh, windows lah so kalau kita check sini kalau saya buka python a uh, import os jadi kalau kita check name bagi kita punya operating system ni kita dapat nt okey sebab kita punya yang saya pakai sekarang ni adalah windows hmm okey clear so kalau dia adalah windows maka kita punya command nya command kita adalah cls okey itu adalah command yang kita gunakan untuk clear kita punya command prompt dalam uh, Windows. So sekiranya dia buka Windows maka command kita adalah uh, clear. Dan di bawah ni kita akan kata os.system dan kita akan runkan kita punya command tadi. Uh, okay. Selesai kita punya clear terminal dan untuk clear terminal ni kita akan clear uh, sebelum kita render kita punya bot self. Clear terminal. Okey, jadi kalau saya run kan kod kita ni, oh silap. Jadi kalau saya run kan kod kita ni, okey nampak eh kan? yang pertama sekali kita dah ada uh, Indicator indikator menunjukkan turn siapa sekarang ni. So, uh, nampak dia dah clear kan kita punya buat. Tapi ada satu masalah, sekiranya saya cuba untuk run uh, untuk buat move, buat pergerakan pada petak yang telah pun ada uh, bentuk player dalam tu. Okey, contohnya sekarang ni petak satu lah. Nampak tak? Kita tak kita tak sempat nak baca mesej tadi. Jadi untuk itu. Uh, kita akan gunakan module time yang kita import ni lah. Kita akan letak dalam kita punya update cell ni. So. Uh, sebelum dia return false. Kita akan sleep. Untuk. Satu second. Satu second sempat tak? Okay. Kita try. Kita sleep bagi satu second. Dan dia akan. Uh, okay. tu dia. Oops. Quick. Baru kita clear. So, kita try run sekali lagi lah. Okay. Satu. Kalau kita try gerak pada petak satu yang tadi. Cannot move to that space try again. Okay. Sebab baca lah kot. So, dua. Okay, nampak lah tu. Jadi, kita dah selesailah game kita ni. Okay, tu dia. Ha. Ha, saya nak cuba serikan dia. Uh, empat. Tujuh. Okey tu dia. Kalau kita cuba menang dalam a uh, kolom 2. Oh has won the game. Okey, kalau kita menang pada row 3. Okey, kita nak test. Kita punya game. Okey, kita menang pada row 3 ni. Okey. Maka je uh, selesai kita punya game detektor menggunakan a uh, objek Oriented Programming OOP. Okey, ini dia. Baiklah, macam biasa. Kalau anda suka pada video ini, boleh tekan like. Okey, kalau anda belum subscribe, boleh tekan tombol subscribe tu. Okey, untuk mendapatkan notifikasi video terkini. Kod uh, ini macam biasa, saya akan letakkan dalam GitHub. Link dia ada dalam description. Okey, korang boleh cek. Okey, baiklah. Uh, itu saja untuk video kali ini. Semoga. Kita berjumpa lagi